waterproof. Ni waterproof macam ni baik mah. Memang kuat. Dia snorkeling besar pun kuat lah. Tak boleh cabut lah. Tengok bengkok lah. Tak boleh. Sangat kuat. Bagus untuk cat lantai lah ataupun kolam yang cat. Kita pakai ni brand lah, Epoxy 4.66 waterproof. Baik. Post sekali lah. Masuk dulu. Powder sekali masuk lah. Dia campur dia warna sama juga lah, tak tadi lah. Sini kita ada jual cat lantai, undercoat. Kegunaan dia untuk cat lantai lah, undercoat. Pertama, beli dan buka, campurkan hardener dalam dan kita kacau selama 5 minit. Kemudian boleh sapu dekat lantai. Dah kering, besoknya kita akan gunakan cat heavy duty epoxy. Untuk macam warna, pelbagai warna ada. Kegunaannya yang sama. Kita buka dan campur hardener satu kali, kacau dalam 5 minit. Lepas tu kita boleh campur powder. Powder ni bagus untuk tidak melicinkan keadaan lantai. Kita campur sekali dalam satu tempat, kacau dalam masa 5 minit dah boleh pakai. Di sini kita ada free roller, brush dan tape. Okey, terima kasih, thank you.